Pantai anda diwang di Parangki atas Santa Beribuat tempat duduk tempat anda. Untuk kesalahan sejagakkan tempat duduk, pasangkan tali kelihatan. Tentukan meja anda diletakkan supaya atas pasang tersebut anda telah berikan seraya. Pastikan alat-alat elektronik telah diparamkan kerana ia akan mengganggu sistem pesawat. Anda dilarang gunakan telefon bimbit di sepanjang perbangan. Dapat jadi elektronik diparamkan. Anda dinyakkan saya tidak merokok dan perbangan di sukarim. Please keep your hand luggage in the seat belt, or the seat belt. Secure your tray table to sergeant position and keep your window shades fully open. Please end.
Ladies and gentlemen, have just landed at Kota Kinabalu International Airport.